buat. You can do it. Si Rampa menuju harapan. Buat apa buat? Hah? Nyanyi? Tergerak? Tidak. Aku sungguh lah. Yeah. Dan lu gimana? Datang buat. Oh, itu nyawa tu hujus ya. Pedih dia ni. Putra putri saya. Ayo, ajak lagi. Kayu. Ha? Ha? Kenapa? Kayu. Terus apa? Kak. Ada balik balik. Menuju harapan. Okay, Fortnite. Tak. Tiga dengan Fortnite. Okay, Fortnite. Kau dua. Dengar. Selamat. Mission failed. Guna. Mana tu? Dia hack gila. Kelok ABS dia.
Uwes, biman. Loho. Ape, nuk. Jangan, jangan phone ya. Lo up. Sala. Sa eh. Di kanero, di kanero. Set. Bodoh ka bagla. Aku sorry. Tu set lah sini. Set gila belakang. Mite. A bomb has been planted. Oh, Lego, Lego. Dalam. Hey, ini. Ha? Kalau dekat bilik eh. Oh, ingat ingat. Mission accomplished. Kau duduk tak kena. Ada hutan, gelo, mungkin. Tol. Mana si chicken? Alah, top. Top, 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 top. Aduh, pula dia. Thank you. Thank you, Chobot. Aduh. Nak mati ke ya, alam mati. Mantap, siap budak ni makro. Mission failed. Banyak bom. Cih. Nak tinggi hit bapak kau lah. Cik dia lah. Kenapa kau yang? Kau kena main tenang. Belum banyak. Bagi ada bubuk. Kenapa dia tak nak? Mahal lah di kon mau lah. Meset lah. Aku pasal andan di kon mau. Tok, ada besti. Ayo lagi mai. Oh,
Robot. I cover. Operation is a go. Bomb leader. Oi. Ella. Ed. Hello. Double kill. Double kill. Apa yang dulu jual lagi? Saya masih kena tadi dulu dulu jual. Ibal. Ramai teng, ramai teng, ramai teng, ramai teng. Pe ramai teng. Harus kita, harus kita, harus kita. Kita mati. Pinge. El chat auto. Kat teng lah. Mission accomplished. Mana dia? Ada. Ramai kak. Kak ada kakak. Kamal. Buat Didi buat belah. Alah, sen. Kena tarik. Banyak apa? Nak mati. Babi ya, ramai ya. Kau niat untuk menolong. Kau punya ramai cinta top satu. Kau. Alah. Ti ya. Mission accomplished. Apa bet? Mati. Mati kena bom. Alah. Teng. Buat, Didi buat, Didi buat. Kalau dia datang pada kau, aku buat. Ada kat koko dia. Kak. Tak ada, aku tengok belakang. Ada, aku tengok belakang. Depan, kak, kak, kak. Didi. Tuh, kak, oi. Buat, teman-teman, buat.
stone. Kota, kota, ah, kota. Degi kali kita. Di depan kau. Kakak. Mission accomplished. Enggak ada berani tembak. Telefon tapi Aili dengar. Bye bye bye. Ha? Bye. Telefon tapi Aili dengar. Dia tak pandai cucu. Benda bodoh. Mati. Mula. Satu lagi betul. Lagi apa? Cuba.